السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. wala hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqo qadrihi wa miqdarihi alazim amma ba'du pertama sekali kita rafa'kan kesyukuran alhamdulillah rasa terima kasih kita pada Allah Taala pada petang ni dapat kita duduk sebentar mendengar tazkirah sedikit peringatan Fadhakir inna fa'ati dhikra Berilah peringatan Mudah-mudahan peringatan itu berguna InsyaAllah pada petang ni Masa yang ada pada hari Ahad lagi Yang mana masa yang kita ada tu Kalau petang-petang Ahad ni Mungkin uh, Tak melakukan apa-apa Sekadar tengok TV Lebih baik kita dengar sedikit tazkirah Atas anjuran surau An-Nur Fasa 3A Selatan Bandar Bandar Selatan Bandar Bandar Seremban Selatan Ya yeah, Bandar Seremban Selatan Alhamdulillah uh, Masa yang ada Kita Penuhi dengan Sedikit peringatan Tazkirah yang diberi Oleh uh, Penganjur kita Yang sangat berusaha Tuan Zulkifli Mahadi kita apa yang berlaku COVID-19 ni COVID-19 ni apa yang berlaku tidak mematikan semangat mereka uh, mereka siapa ni orang surau masjid lah yang mana yang tak matilah semangat dia sebab ada ramai juga yang mati semangat uh, mati semangat je mana dah tak boleh surau masjid dah tak boleh jalan dah kalau boleh pergi pun orang sikit aja dapat datang maka maka dengan sebab tu Berhentilah, tak adalah kuliah Tapi Tetapi <tuk tangan> Tetapi uh, Atas uh, Usaha Mana-mana surau dan masjid Termasuklah surau Walaupun dia surau aja pun Surau An-Nur Surau aja pun Tapi kadang-kadang Lebih uh, Meriah Lebih Mengibarahkan Berbanding dengan masjid Masjid tutup terus Ada yang tutup lah Tutup terus kalau ada bunyi bising je InsyaAllah saya nak tunggu orang masuk dulu Azizah ada, Siti Hajar Zulkifli Mahadi, Ahmad Safri ada Katanya ada bunyi bising sikit je Kalau ada bunyi bising sikit tu Mungkin sebab saya duduk di tepi pantai Saya di tepi pantai ni Saya sekarang dah Pindah di Blackstone Kuantan Blackstone tu Apa? Batu hitam Dah okey lah. Ha, Alhamdulillah dah okey. Kalau ada tu mungkin bunyi ombak. Sebab tepi tu je. Ah ha. ha, kadang angin datang tu kuat. Alhamdulillah. Uh, atas uh, anjuran Surau, An-Nur. Maka dapat kita kongsi. Masing-masing akan, akan ada. Masing-masing akan ada. Uh, tanggungjawab masing-masing. Peranan masing-masing. Dan masing-masing akan dapat. Uh, fadilat pahala masing-masing nah, Orang yang mengajar caranya Orang yang mendengar Orang yang share Orang yang berusaha uh, yang, yang terbabit dalam Merealisasikan Penyiaran kita ni Walaupun secara maya Walaupun secara Bukan cara berdepan Tapi Daripada tak ada langsung Langsung tak ada apa-apa Lebih baik macam ni Dapatlah juga kita Uh, untuk jawab depan Allah nanti Apabila ada orang mendakwa Kami ni banyak lara dengan telefon kami Kami banyak buang masa dengan telefon Kami banyak buang masa dengan TV Sebab apa? Tak ada pun rancangan-rancangan keagamaan Rancangan agama tak ada pun Jadi kami terpaksa lah tengok Jadi tak boleh salahkan kami Di padang masyar nanti uh, Maka dia akan panggil orang-orang agama Orang ustaz, atau guru, dia akan panggil AJK-AJK uh, Surau Masjid. Kenapa dia ni kata tak ada pilihan untuk dia. Yang ada joget-joget dalam TV, yang ada semua perkara lara Tak ada pun perkara baik kuliah dan sebagainya. Jawab. Ha, maka kita ni yang berusaha ni boleh jawab. Kita yang berusaha ni boleh jawab. Kita kata dah ada dia yang tak tengok, dia tengok benda lain. Ha, itu antara uh, Fardu Kifayah di di kawasan sekitar surau masjid tu malah lebih lagi fardu kifayah di seluruh negeri yang ada seluruh Malaysia maka dapat kita duduk <coughs> dapat kita duduk uh, sebentar mendengar tazkirah inna fa zakir innafaati adh tajuk yang diberi agak baik iaitu taufik pada saya taufik sebab orang selalu sebut taufik hidayah taufik hidayah taufik hidayah taufik hidayah bila sebut taufik mesti ada di di, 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 sekalikan dengan hidayah. Jadi apa benda ni? Ha, apa benda ni? Insya-Allah kita tunggu kawan-kawan kita masuk. Sementara tunggu masuk kita mulakan dulu. Kalau nak tunggu ni sebab petang-petang ni dia, dia slow sikit. Masuk tu lambat sikit. Ha, kalau waktu maghrib ke waktu subuh dia laju sikit. Tu biasalah tu. Lambat nanti hujung-hujung tu baru orang masuk tu. Tapi tak apa. Rakaman ada, boleh dengar balik lepas tu. Ha, sebab tu kalau kadang-kadang kita tengok walaupun tak ramai yang tengok, tak ramai yang join, masuk sekali tapi bila dah habis nanti selang 2-3 hari tengok eh view tu jadi ribu-ribu pula mana datang ribu-ribu tu asalnya masuk mungkin 2-30 orang je tapi tiba-tiba jadi 1000 jadi 2000 jadi 3000 setelah 2-3 hari kerana ada setengah orang dia tengah kerja dia ada hal lain mungkin dia kat padang bawa anak dia main kat padang kat tempat main mainan mungkin juga datang kereta dan sebagainya jadi dia share dulu dekat dia dekat diri dia punya dekat dekat Facebook dia. Nanti esok lusa ada masa, ah baru dia dengar. Sebab tu jadi naik tu walaupun lambat. Tak kisah, tak ada masalah. Tengok secara aa, apa secara live boleh ataupun tunggu rakaman, share dulu aa, atau, ataupun ataupun save dulu pun boleh juga. Maka hari ini insya-Allah kita akan membicarakan tentang satu perkara yang agak penting iaitu taufik. Kita biasa sebut, malah kita tahu ke apa makna dia? kita biasa sebut makna kadang-kadang kita sebut je reti tapi makna tu kita tak berapa reti tak berapa tahu kejap <tuh> kuat sangat punya angin slowkan sikit Tutup pintu maka kita biasa gabungkan bila taufik hidayah taufik hidayah taufik hidayah apa maksud dia taufik hidayah apakah maksud yang sebenar taufik tu lebih-lebih lagi taufik tu yang pertama kita kena faham dulu Hidayah ni huda Huda ni maksud petunjuk Itu hidayah Dia nampak dan dia tahu Maka namanya dia nampak dan dia tahu Yang benar itu benar Yang salah itu salah Itu adalah hidayah Saya cakap sekali lalu Sebab kita bahas bukan hidayah Kita bahas taufik Tapi nak faham taufik Kena faham hidayah dulu Jadi kalau kita nampak Kita boleh nampak Kita tengok kita boleh nampak yang uh, kita nampak dan kita tahu yang benar itu benar yang salah itu salah maka sebenarnya orang tu dah dapat hidayah sebab tu orang kafir namanya kafir kufur sebab apa dia kafir sebab dia ditutup kafara tu tutup tutup daripada hidayah Allah jadi sebab dia nampak yang benar itu salah yang salah itu benar maka namanya dia tak dapat hidayah ha, itulah dia ha, itulah maksud hidayah jadi hidayah adalah dia nampak yang benar itu benar dan dia tahu yang benar itu benar, yang salah itu salah. Kalau dia nampak yang salah itu benar, yang benar itu salah, dia tak dapat hidayah. Dia tak ada hidayah. Sebab tu jangan suka-suka kita kata. Eh, nampak ada orang ramai kat surau masjid tu. Ada apa lah, program apa Ada kuliah tu. Oh. oh, ada kuliah. Eh, jomlah pergi sekali kita ajak dia. Jomlah pergi sekali. Dia jawab apa? Kau pergi dulu lah. Aku tak dapat hidayah lagi. Oh, jangan tu bahaya tu. Bahaya tu. Orang tak dapat hidayah ni orang kafir. Kau pergi dulu, aku tak dapat hidayah lagi. Kadang-kadang disebut tak sampai seru lagi. Sama lah tu. Seru tu seruan hidayah. Bahaya ayat tu. Kata, tak apa kau pergi dulu, aku tak dapat Aku aku aku, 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 aku tak, tak tak dapat hidayah lagi. Belum ada hidayah lagi. Tak boleh tu. Tak boleh. Kenapa tak boleh cakap yang tu? Sebab Dia nampak tak Kuliah Solat berjemaah di surau masjid tu baik Dia tahu baik Dan dia nampak baik Dan salah dia tahu tak Salah kalau tak semayang dan sebagainya Dia tahu salah Maknanya sebenarnya dia dah dapat hidayah Dia tahu dia nampak Yang baik itu baik Yang salah tu salah Tiba-tiba dia kata dia tak dapat hidayah Oh, ah, macam mana tu Sedangkan dia dapat hidayah Dia kata dia tak dapat hidayah Maka sangat rugi orang macam ni elok-elok dapat hidayah dia kata dia tak dapat hidayah padahal elok-elok dia dapat hidayah jadi jangan cakap tak sampai seru jangan cakap uh, tak ada hidayah lagi jangan cakap macam tu jangan cakap macam tu jadi, uh, uh, jadi maksudnya kat sini jadi maksudnya kat sini boleh kita faham hidayah ni dia nampak dan dia tahu yang benar itu benar yang salah itu salah itu adalah hidayah. Jadi siapa yang nampak yang benar itu benar yang salah itu salah, maka sebenarnya dia telah Allah telah memasukkan hidayah dekat hati dia. Habis sikit. Macam mana dengan taufik? Apa maksud taufik? Taufik pula dia macam ni. Taufik pula dia jalan ataupun uh, kekuatan untuk melaksanakan hidayah yang diberi tadi. Dia dah nampak hidayah, dia dah dia dah dapat hidayah, maka baru nampak yang benar itu benar, yang salah itu salah. Habis tu, ada kekuatan tak dia nak buat kebenaran? Dan ada kekuatan tak dia nak tinggalkan kesalahan yang dia nampak tu? Itu nama taufik. Yang itu kita akan bahas pada hari ini. Jadi sekadar dapat hidayah tapi tak dapat taufik. Dia cuma tahu je benda tu salah. Dia cuma tahu je benda tu betul. Tapi dia tak dapat buat. Yang salah dia buat juga. Yang betul dia tak boleh buat juga. Sebab dia tak ada taufik. Jadi maksud taufik adalah jalan ataupun kekuatan nak melaksanakan hidayah yang diberi tadi. Hidayah yang Allah bagi tadi nak laksana dia kena ada taufik. Jadi itulah taufik iaitu jalan ataupun kekuatan. Dalam kitab Jawaharah Tauhid, pengertian taufik ialah sesuatu yang Allah ciptakan sesuatu yang diciptakan oleh Allah yang mendorong seseorang itu untuk melakukan kebaikan. Maksudnya tengok dia boleh melakukan kebaikan. Ada jalan dia nak buat baik, maka dia telah dapat taufik. Sekadar dia tahu, dia hanya dapat hidayah. Sebab tu digabungkan taufik dengan hidayah. Jadi maksudnya sesiapa, semua manusia yang orang Islam yang menganut agama Islam, dia telah mendapat hidayah daripada Allah. Tetapi, tidak semua orang Islam dapat taufiq. Iaitu, tak semua orang Islam dapat mengerjakan amal soleh. Tak, dapat mengerjakan uh, hidayah tadi tu. Dapat solat. Tak semua. Berapa persen je yang solat dalam Malaysia ni. Setelah dibuat kajian, Allah, ramai orang... Yang sembahyang tu berapa puluh persen aja Tak sampai lima puluh persen. Ramainya tak sembahyang. Ramainya tak puasa. Ramainya tak tutup aurat dan sebagainya. Tapi semua tahu ianya salah. Allah. Ha. Tak maaf lah ya. Saya duduk dekat pantai. Tepi pantai. Jadi. <laughs> ha. Angin tu kuat. <laughs> Jadi. <clears throat> Jadi. Um, ini bermakna. Siapa yang mengandung agama Islam. Dia dah dapat taufik. Dia dapat hidayah. Tapi taufik. Iaitu kekuatan jalan untuk dia mengerjakan amal soleh. Ramai yang ada hidayah tak diberi taufik. Ramai. Bila dia tahu benda tu salah, minum arak salah, dia tak boleh nak jauhi. Dia tahu tu, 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 tak tutup aurat tu salah, dia tak boleh nak nak tutup aurat. Tak boleh buat. Dia kata tak dapat hidayah. Sedangkan hidayah dia dapat. Yang dia tak dapat taufik. Tak ada kekuatan untuk dia buat. Ada juga yang dapat taufik. Iaitu dapat kekuatan untuk buat. Taufik tu buat kan kekuatan jalan dapat jalan untuk buat dan bersemangat untuk buat amal ibadah tapi tapi uh, nak sangat kepada Islam tapi yang pelaknya ah, bukan yang pelik yang kesiannya dia tak dia tak nampak yang benar itu benar yang salah itu salah dia memang uh, dia memang sangat kuat beramal dia sangat uh, nak nak beramal sangat sebab dia dapat hidayah dia tengok itu betul uh, uh, bukan dia dia sangat beramal kerana dia dapat taufik dapat taufik maka dia suka beramal buat baik dan sebagainya tapi dia tak dapat hidayah macam mana dapat taufik tak dapat hidayah dia tak dapat tengok yang benar itu benar maka amalan dia tanpa didasari dengan ilmu maka amalan dia tak sah sebab dia cuma nampak yang benar itu benar yang salah tu salah semayang tu bagus zikir tu bagus duk sibuk semayang zikir tapi semayang tu salah dia tak nampak Ah, ha, semayang yang benar dia tak nampak Maka dia hanya ada taufik Dia tak ada hidayah Kalau dia belajar, belajar, belajar Belajar akidah yang benar Ahli sunnah wal jamaah tu Dia tak nampak, dia tak dapat Dia dapat akidah yang menyelewing Akidah musyabihah ke, mujassimah ke Akidah mu'tazilah ke Akidah qadariyah, jabariyah ke Padahal kuat beramal Dapat jalan Tapi tak dapat hidayah Maka dia tak nampak yang benar itu benar Yang salah itu salah Maka kesianlah kat dia Kesianlah kat ke dia dan yang boleh bagi taufik hanya Allah dalam surah dalam dalam surah hud nabi Shu'aib mengatakan wama taufiqi illa billah dan tidaklah aku akan beroleh taufik wama taufiqi tidaklah aku beroleh taufik untuk menjayakan untuk buat ibadah ni melainkan dengan illa billah pertolongan Allah sama juga biasa kita baca la haula wala quwata illa billah sama juga itu semua taufik la haula kan kalau azan Allahu akbar Allahu akbar kita ulang kita ulang kita pun kata Allahu akbar Allahu akbar asyhadu alla ilaha illallah dua kali kan azan Asyhadu an la ilaha illallah. Kita ulang asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Yang kedua kita ulang balik. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita ulang balik. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita kita ulang balik. Sebab apa? Allahu akbar, Allahu akbar. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Kita ulang balik. Ya benar Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Lepas tu asyhadu an la ilaha illallah. Aku naik saksi bahawa tiada tuhan melainkan Allah. Kita ulang balik asyhadu an la ilaha illallah. Kita berulang balik muazin kata um, Betul. Aku naik saksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Asyadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita ulang balik. Apa dia? Aku naik saksi bahawa Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Muazin kata kita ulang balik. Ya, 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 ya ulang balik. Tapi bila hayya ala salah, hayya ala falah, marilah semayang, marilah menuju kejayaan, kita tak ulang balik. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Kita tak ulang. Kita tak ulang balik. Kenapa kita tak ulang balik? Sepatutnya ulang lah. Macam Allah akbar Allah akbar. Rasulullah ila Allah dan semua. Maksudnya ulang lah balik. Kenapa pula kita tak ulang? Kerana. Haya ala salat. Nak salat. Tak boleh salat. Kalau tak dapat taufik daripada Allah. Sebab tu kita kata. La hawla wa la quwata illa billah. Nak dapat kejayaan. Haya'ala falah. Tak akan dapat kita kejayaan. Kalau tak dapat taufik daripada Allah. Jadi apa maksud. La hawla wa la quwata illa billah. Maksudnya la haula, tidak ada daya aku tolak maksiat. Dah nampak dah tu maksiat, tapi tak ada daya aku nak tolak. Wala quwata, tak ada kekuatan aku nak buat baik. Aku dah nampak benda tu baik, dah dapat hidayah dah, tapi tak ada kekuatan aku nak buat benda baik. Wala quwata illa billah, malaikat Allah. Allah bantu. Jadi dapat taufik dengan bantuan Allah. Kita berusaha untuk mendapat hidayah, taufik Allah bagi. Sebab tu biasa kita baca doa Allahumma Arinal haqqo haqqan warzuqnat wa warinal batila batilan warzuq najtina bah Itu selalu kita baca Ya Allah tunjuklah kami Allahumma arinal haqqo haqqad Ya Allah tunjukkanlah aku yang hak itu hak yang benar itu benar Ah maknanya ya Allah tunjukkanlah kami yang benar itu benar itu hidayah Nampak yang benar itu benar itu hidayah Lepas tu Warzuknatibaah dan kau jadikanlah kami, kau berilah jalan kepada kami untuk ikut. Itu taufik. Wa arinal batila batila dan kau tunjukkan kami yang batil itu batil, yang salah itu salah. Kau tunjuklah kami yang salah itu salah, yang batil itu batil. Itu apa tu? Hidayah. Warzuknajtinaah dan kau rezekikan aku untuk menjauhi dah nampak benda itu salah untuk menjauhi Ya Allah kuatnya angin Saya nak sebut lagi lah Saya pindah di di tepi pantai ni Jadi angin tu kuat Dia agak mengganggu Kalau siaran tu agak terganggu tu Ni sikit lah Haa, Share lah dulu Nanti tengok balik malam kat Eh, Bila dah habis nanti Haa, Sekarang saya pindah daripada Bandar Kuantan sana Kepada tepi pantai pula Haa, Di Kuantan ni Okay Jadi kita doa Cuma jangan salah doa pula Kita doa uh, Kita doa macam mana? Kita doa uh, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna uh, warzuqna jtinabah wa arinal batila batilan warzuqna tibah. Uh. Jangan terbalik pula. Jahannam kita. Ya Allah kau tunjukkan aku jalan yang benar itu benar, dan engkau engkau bantulah aku beri jalan untuk aku menjauhinya Pulak dah, tengok yang benar nak jauh. Wa arinal batila batilan dan engkau apa ni nampakkan aku yang batil itu batil warzuqna jtin warzuqnatiba' dan engkau jadikan jalan aku untuk ikut. Ha, jangan terbalik pula. Ha, jadi maksudnya Allah ma arinal haqqo haqqan warzuqnatiba' wa arinal batila batila warzuq najtina bah ha, tu hati-hati kat situ sebab itulah biasa kita dan kita biasa mendengar mendengar kalau ustaz-ustaz kita duduk biasa duduk biasa sebut kalau habis kuliah ke apa kan wabillahi taufiq walhidayah wabillahi taufiq kita minta yang apa kita duk bincang ketika kuliah tu biarlah jalan Allah beri jalan kekuatan untuk kita buat. Aa, kekuatan. Betul Wabillahi taufik. Allah yang bagi kekuatan tu untuk kita buat. Belajar saja, faham, dah tahu yang benar itu benar, cuma dapat hidayah. Kita tak memadai dengan hidayah. Kita nak taufik jalan sekali ataupun kekuatan untuk melaksanakan hidayah yang Allah bagi itu. Jadi a uh, jadi uh, itulah taufik yang dianugerahkan oleh Allah kemahuan kesanggupan, kesungguhan dan jalan untuk buat yang membawa kepada keselamatan, kebahagiaan, kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Setelah Allah uji kita dengan COVID, tak dapat datang surau masjid selama 4 bulan, bulan 3 hujung tu, bulan 4, 5, 6, 7. Bulan 8 baru boleh pergi surau masjid balik. Adakah kita ambil antibak, ibarah daripada pengajaran? Orang yang mendapat hidayah, memang kita tahu. Dia akan tahu. Semayanglah covid tak covid pun semayang lah dia tahu tapi setelah Allah bagi peringatan sesiapa yang dapat taufik daripada Allah bulan 8, 9, 10, 11, 12 dia datang masjid tapi kebanyakan tempat sama aja. sebelum uh, covid tak datang masjid bila covid memanglah, memang lah memang tak boleh datang ditutup dan lepas covid habis dibuka balik dah dibenarkan balik untuk sembahyang di surau masjid masjid ilmu sebagainya tak datang juga maka dia tak ada taufik tak ada kesanggupan tak ada kekuatan untuk untuk dia buat padahal ujian ataupun uh, peringatan Allah telah beri Allah dah bagi peringatan tapi tak peduli juga peringatan lama tu kena kurung tengok sekarang ada negeri yang kena kurung dalam rumah dah PKP balik sampai macam sampai tahap manalah nak Allah uji kita nak Allah bagi peringatan Sampai jadi macam jadi kat dekat Namrud ke yang saya dah cerita sebelum ni tu. Sampai nak jadi macam kat Namrud. Jadi kat Namrud sehingga kan matinya Namrud setelah peringatan demi peringatan. Bila nak datang memenuhkan surau masjid. Sekarang ni lah dengan penuhkan surau dan masjid tempat yang boleh lah. Tempat yang tak boleh tu siapa apa siapa nak pergi tak boleh sebab dilarang. Tak apalah. Tapi ketika boleh hari tu pun tak pergi. Tak penuh pun surau masjid. Ketika tak ada COVID, ketika tak ada buat penjarakan, masjid tak penuh. Bila suruh buat, bu suruh buat jarak satu meter, tak penuh juga. Sepatutnya bila buat jarak tu penuh lah. Sebab dah jarak-jarak, tak penuh juga. Malah selesa duduk kat rumah. Haa, kerana tu lah sebenarnya suruh masjid tak boleh tutup. Tu. Tak boleh tutup sebenarnya. Sebab, kalau nak tutup, tutup shopping komplek. Tutup taman permainan, taman rekreasi, sekatan. Nak buat sekatan, tak ada masalah. Penjarakan sosial, tak ada masalah. Tapi tempat turunnya rahmat, tak boleh, tak boleh tutup. Surah masjid, ada solat jemaah, ada masjid ilmu. Tempat turunnya rahmat, tak boleh tutup. Tutup tu, rahmat tak turun lah. tempat lain. Bila rahmat tak turun, macam mana bala nak terangkat? Dalam keadaan, dijemput, mari datang masjid, mari datang surau. Dulu, dulu, tahun lepas. Bukan tahun lepas. Tahun satu lagi. Tahun 2019. Jom datang masjid. Pun tak datang. Tiba-tiba larang datang. Lagi seronok dia tak datang. Sepatutnya tak boleh. Tak boleh. Buatlah sesuatu macam mana. Nak jarak-jarak 3 meter. 3 meter lah. Kalau jarak 1 meter tak memadai. Jarak 5 meter. 5 meter lah. Seorang tak boleh tutup. Masjid tak boleh tutup. Tak boleh lagi. Jarak lah nak jarak macam mana. Satu sos orang. Satu sos orang pun contoh lah. Ha, contohlah. Melampau lah tu kan. Kalau masjid besar tu. Ada banyak sof. satu sof seorang je. Seorang pun seorang lah. Tapi masjid tak boleh tutup. Oh, ah, tak boleh. Tak dibenarkan orang datang. Tak boleh. Sebab tempat turunnya rahmat. Tempat turunnya rahmat. Ah, maka dengan turunnya rahmat maka bala terangkat. Kalau tak percaya benda ni, ah, itu yang tak boleh tu. Orang hanya orang yang percaya je yang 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 ah, sibuk dok kata masjid tak boleh tutup. Masjid tak boleh tutup. Surau tak boleh tutup. Tak boleh tutup. Tak boleh tutup. Nak tutup-tutup yang lain. Hanya orang yang percaya je Orang yang tak percaya ah, Menyakit kan Covid kan Menyakit kan ah, Kadang macam tu Covid-Covid juga Tapi ada kan SOP Ada kan cara-cara untuk elak Yang pakai mask lah Pakai tu lah Pakai ni lah Malah tak boleh tutup juga Oh nak pakai Kena pakai tu Tabung oksigen Tabung oksigen pun tabung oksigen lah Biar orang pergi beli tabung oksigen tu Contoh Tutup tetap tak boleh tutup. Last kali orang kata aku tak boleh datang sebab aku tak ada tabung oksigen kena bawa atas belakang macam orang nak berenang tu. Katalah sampai macam tu sekali. Tak boleh tutup juga. Bawa masuk. Jadi siapa yang ada ada duit lebih sikit dia beli. Siapa tak ada duit nak macam mana? Tapi tutup tetap tak boleh tutup. Cuma SOP ketat yang macam ni boleh, macam ni tak boleh, macam ni itu tak apa nak buat sebab kita tahu penyakit. Ini tutup tak bagi orang datang. Itu yang tak boleh. Buatlah SOP apa yang ketat sekali pun. Tapi tutup tetap tak boleh tutup. Jadi kalau orang datang tak boleh masuk, salah dia sebab dia tak ikut SOP. Salah dia sebab dia tak bawa tangki tangki yang duk ber... tangki oksigen. Contohlah. Jadi tak ada masalah macam mana ramai yang tak boleh masuk masjid sebab tak bawa sejadah. Sama aja. Cuma tutup tetap tak boleh tutup. Tidak dibenarkan datang kat masjid. Tak boleh. Macam tu. Sebab dalam keadaan suruh orang datang masjid pun orang tak datang, tu geng-geng kita, sahabat-sahabat tabligh kita pergi rumah seorang-seorang pergi rumah. Pun tak penuh juga masjid, pun dia orang buat tak, ya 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 tak datang juga. Tiba-tiba larang untuk datang. Lagilah dia orang seronok tak datang. Bila uh, ditutup masjid. Bila tutup masjid, um, uh, yang datang tu lama dia seronok 3 4 bulan tak pergi masjid. Seronok. Dan bila buka balik masjid, dia pula dah tak dah, dah seronok dah tak pergi masjid, dia pula tak pergi masjid. Sebab padahal dia ahli masjid Regular customer kat masjid tu Dah jadi seronok Dah jadi geng orang yang tak pergi masjid Sebab dah seronok 3-4 bulan tak pergi masjid Maknanya dengan tutup ni Dia bukan menambah orang Dia akan mengurangkan orang lagi ha, Orang yang tak datang memang tak datang terus Kerana apa ni? Taufiq Hanya ya Allah, orang yang percaya pada rahmat Allah saja Yang tak takkan tutup masjid Nak buat SOP? Silakan buat tapi jangan tutup. Jangan tak benar orang. Tak benar kerana tak ikut peraturan boleh. Tak benar kerana takut berjangkit tak boleh. Dan macam mana pun <coughs> taufik ni taufik ni tak tak, tak boleh nak cakap banyak-banyak. Ya betul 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 pun tak boleh cakap banyak-banyak sangat. Nanti orang marah pula. Kata lawan kerajaan. Bukan lawan kerajaan. Tak lawan. Follow. Kalau lawan, diorang tak pergi sembangin jaga-jaga lah. Orang yang paling menjaga SOP adalah surau masjid. Yang paling jaga Mana-mana pun jaga Sampaikan tak bawa sejadah Tapi bawa ridak macam ni Ada seorang sahabat saya Dia bawa ridak macam ni besar Besar pada sejadah Tiba-tiba dia tak bawa sejadah Dia terlupa Dia bawa ridak aje Tak apalah pakai ridak lah bawa sejadah Tak bagi masuk Nak bagi tahu ketatnya SOP Walaupun yang dia bawa tu Lebih besar daripada sejadah Tak bagi Sebab yang nak sejadah Mesti ada uh, lambang <laughs> Sejadah Kod lah kot Nak bagi tahu tak ada masalah lah Nak bagi tahu ketatnya lebih ketat daripada Daripada Shopping komplek Shopping komplek pun tak seketat tu Tak pun Setiap masjid Letak seorang polis Siapa yang tak jaga SOP Saman Tetap tak ada masalah Tapi tak boleh tutup Buatlah nak buat apa pun Tutup tetap tak boleh Tutup tetap tak boleh Biar orang tak datang Kerana tak ikut SOP Jangan orang tak datang Kerana tutup Haa tu Dan sikit lah Banyak-banyak nanti -banyak, kan orang marah pula <laughs> majlis ilmu ha, Buat syarat Buat duduk Kalau semayang jarak Satu meter Dua meter Majlis ilmu duduk Empat uh, meter Tak apa Janji jangan tutup <laughs> Buatlah macam mana pun Empat meter Lima meter jarak Dan bila dah duduk Tak dibenarkan bangun Sampai insya Tak ada masalah Lagi bagus Di pahang antara SOP uh, uh, Majlis ilmu dia Kuliah dia Adalah Bila maghrib Semayang Lepas semayang Duduk setempat Uh, uh, duduk satu tempat tak dibenarkan beralih sedangkan kita sunat beralih untuk semayang sunat kan tak dibenarkan duduk tempat yang sama dan bila duduk kuliah tak dibenarkan pergi lain duduk kat belakang duduk di tempat tu juga kalau nak keluar terus keluar balik tapi nak berpindah tempat dalam masjid tak dibenar baru keluar S SOP jaib tak kisah lagi bagus sebenarnya lagi bagus dah duduk menyandar kat belakang tu lagi bagus cuma SOP nak buat silakan ketat-ketat pun ketatlah tapi jangan tutup Ha, jangan tutup. Ha, nanti nanti kena gam ah tu lah. <laughs> Janji tak tutup. Buatlah sekuat mana, seketat mana sekalipun. Kata pakai mask ni boleh mengelak. Kata pakai hand sanitizer boleh elak. Kata vaksin boleh elak. Kata pakai sejadah boleh elak. Kata buat penjarakan boleh elak daripada perkara ni. Ha, buatlah. Dah kata boleh buat, tiba-tiba tutup juga sebab takut jangkit. Lah, sebenarnya buat penjarakan ni, buat penjarakan sosial ni dapat mencegah ke tak? Dapatlah cegah Kalau dapat cegah Buatlah Oh tapi takut-takut jugalah Orang tak ikut ah, Buat 2 meter Kat masjid je 2 meter Tak cukup Buat 3 meter Janji jangan tutup Berapa banyak je masjid surau ada dalam Malaysia ni Letaklah sorang rela ke apa ke Stand by je Pegang cota Langgar je pukul Kata-kata lah macam tu Janji jangan tutup Biar nampak kejam pun Janji jangan tutup Stand by je buku Buku saman Pap je langgar je Pap saman ha, Bagi dalam masjid kena saman Janji jangan tutup ha, Itulah melampau lah Saya bagi contoh-contoh je Tak adalah sampai macam tu ha, Tapi jangan tutup Yang penting jangan tutup Biar orang datang kerana tak ikut SOP Jangan orang tak Biar orang tak datang kerana, kerana tak ikut SOP Jangan orang tak datang kerana tutup Maka kita di, sebagai penghalang Kita ni penghalang Daripada orang dapat taufik sebab hidayah dah dapat Hidayah dah dapat. Kita ni dah dapat hidayah. Sebab tu kita tahu yang baik tu baik, yang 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 jahat tu jahat kita tahu. Hidayah kita dah dapat. Taufik je payah nak dapat. Tiba-tiba orang yang dah dapat taufik, orang yang dah dapat jalan, tiba-tiba dia tiba -tiba halang pula jalan dia buat roblok Buat jalan. Patutnya bagilah orang pergi. Buatlah secara ketat macam mana pun. Jadi ah ha, masjid luas. Akhir sekali kosong aja. Baik, masjid luas buatlah jarak-jarak nak jarak mana pun. Uh, jadi apa ni Sikit cukup lah bab-bab tu Jadi macam mana pun uh, Taufik ni untuk dapat Untuk kepercayaan kita dengan jalan ni Allah bagi ni Hanya terletak pada Allah Allah akan bagi taufik pada siapa yang dia nak bagi Yang bagi contohnya Yang yang tidak mendapat taufik tapi dapat hidayah Adalah Abu Talib Abu Talib Nabi SAW betul-betul berharap Dia mengucap dia masuk Islam dan Abu Talib dia dia jaga nabi daripada kecil sampai besar malas ajaran yang dibawa oleh nabi juga uh, dia tak cakap salah tapi dia dia tahu yang nabi bawa itu adalah benar tapi dia tak ada taufik tak ada taufik Allah tak bagi taufik maka sampai ke mati sampai ke mati Abu Talib tak beriman dengan nabi tapi dia tahu nabi bawa tu betul Ha, nampak? Allahumma arinal haqqa haqqan. Ya Allah, nampak aku yang benar tu benar. Dia nampak tu benar. Muhammad tu benar. Tapi, yang tak ada je, adalah, warzuknati ba'ah. Dan rezekikan aku untuk ikut. Yang tu tak ada. Tak ada rezeki pada Abu Talib. Tapi dia tahu Nabi tu benar. Sebab tu, apa bukti dia tahu Nabi tu betul? Benar. Cuma dia je tak ikut. Dia je tak ada taufiq. Tapi hidayah dia ada. Apa buktinya? Buktinya Orang kuat Nabi Adalah anak-anak dia Dia tak halang pun Oi kau anak aku Kau jangan ikut Muhammad tu Tak Dia biar je Sayyidina Ali Bin Abi Talib Malah dia menjadi khalifah yang keempat Dia orang kuat Nabi Malah dia duduk tempat tidur Nabi Ketika musyrik nak bunuh Nabi Maknanya dia orang kuat Habis tu ayah dia tak marah ke? Ayah dia tak marah langsung Sebab ayah dia tahu Yang Muhammad bawa tu benar Aku je tak nak ikut tak ada jalan. Itu bukti. Dan ada anak dia. Dia panggil Jaafar. Jaafar bin Abi Talib. Digelar Jaafar At-Tayyar. Jaafar yang mempunyai sayap. Kenapa? Sebab dia ketika dia. Ketika dia uh, berperang. Dia dipotong tangan dan kaki. Dia pegang bendera. Bendera panji-panji Islam. Dia dipotong. Maka wafat dia syahid dia di di medan peperangan. Maka Nabi kata, aku nampak Jaafar Jaafar tadi di syurga dia ada sayap. Allah kurniakan dia sayap. Di syurga nanti. Ha. Jadi itu anak-anak dia. Dia tak dia tak halang ke anak dia? Tidak halang. Dia tak halang pun anak dia. Dia tak halang pun anak dia. Malah isterinya pun dia tak halang. Fatimah binti Asad, isteri Abu Talib. Antara orang yang banyak bantu Nabi, sangat beriman dengan Nabi. Malah uh, Fatimah binti Asad ni percaya dia beriman je dengan Nabi sehingga kan Nabi bagi ke pengecualian. Fatimah binti Asad dia tak kena himpitan kubur. Dia tak kena fitnah kubur. Semua orang kena fitnah kubur. Yang tak kena Rasul, Nabi dan Rasul, para syuhada dan Fatimah binti Asad. oh ada special. Sedangkan orang lain para sahabat yang lain-lain yang bukan syuhada yang bukan nabi bukan rasul dia uh, dia tetap menerima himpitan kubur fitnah kubur ujian kubur tapi Fatimah binti Asad isteri kepada Abi Talib tak terima sebab apa dia beriman sungguh-sungguh nabi suami dia apa okey aja nampak itu antara tanda itu antara tanda Abu Talib dapat hidayah tapi yang dia tak ada taufik ha, dia tak ada taufik dan malah Nabi sungguh-sungguh nak Nabi sungguh-sungguh nak, naklah, naklah sangat. Naklah sangat, apa, hati tu, uh, biar Abu Talib tu beriman, naklah, naklah. Tapi Abu Talib tetap tidak beriman juga. Abu Talib tetap tak beriman juga, tapi dia nak sangat, sehingga turun ayat. Sehingga turunlah ayat Quran dalam surah Al-Qasas. Turun ayat Quran dalam surah Al-Qasas innaka la tahdi man ahbabata walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin uh, turun ayat Quran uh, pesan dekat nabi iaitu sesungguhnya engkau wahai Muhammad tidak berkuasa memberi hidayah petunjuk kau tak berkuasa bagi petunjuk kau tak berkuasa memberi petunjuk uh, sesungguhnya engkau uh, tak berkuasa memberi petunjuk dan uh, walaupun orang itu orang yang kamu kasihi. Tu, innaka la tahdi man ahbabata. Engkau tak boleh bagi hidayah petunjuk dekat orang yang engkau sayang, tak dapat. Allah yahdi man yasha. Allah je dia berkuasa memberi hidayah kepada siapa yang dia kehendaki. Wa huwa a'lamu bil muhtadin dan Allah juga lah yang lebih mengetahui orang-orang yang mendapat hidayah dan mendapat taufiknya. Ha maksudnya dekat sini maksudnya dekat sini walaupun uh, itu apa bapa saudara Nabi sendiri tapi Allah tak bagi dia jalan Allah tak bagi dia taufik maka tak dapatlah dia tak dapatlah kita ni ha uh, kita ni dapatlah dapat hidayah taufik je masalah kadang-kadang doalah banyak-banyak supaya dapat taufik Baik, ada orang tanya Zahiruddin Ashraf tanya. Ustaz zaman Nabi ada ke virus macam ni? Tak ada virus macam ni tapi lebih kurang tu ada. Lebih kurang macam mana? Zaman dulu mana ada virus-virus ni? Bukan mana ada, ada virus. Mana orang tahu? Zaman a uh, 20000 tahun, 10000 tahun yang lepas orang mana tahu ada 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 apa? binatang, ada makhluk Allah nama virus, bakteria ni mana ada lagi? Virus bakteria ni baru berapa ratus tahun? Seratus tahun tentu je kot. Seratus, dua ratus, tiga ratus tahun lah. Lebih kurang tu lah. Baru sangat. Nabi-Nabi terdahulu mana ada virus. Bukan mana ada. Virus tu ada. Mana dia orang tahu? Mana ada teknologi lagi waktu tu? Habis tu yang ada apa? Yang ada Allah hantar tentera Allah macam virus. Iaitu nyamuk. Saya dah pernah cerita-cerita ni. Saya tak ceritalah balik. Nak ulang balik cerita yang sama. Allah hantar nyamuk dekat tentera. Uh, Raja Namrud uh, setelah Nabi Ibrahim beri pesanan kerana waktu tu nyamuk yang paling kecil nyamuk yang paling kecil maka Allah hantar yang paling kecil orang tahu nyamuk yang paling kecil sekarang orang tahu virus yang paling kecil Allah hantar virus tapi adalah malah simptom dia sama je simptom kena nyamuk dan kena virus ni sama je pada zaman Nabi Ibrahim sehingga matinya Namrud saya dah cerita benda ni boleh tengok rakaman yang lepas dan aa... Uh, Cuma kadang-kadang kita tengok orang sebut hidayah. Ha, hidayah. Oh, tak dapat hidayah, hidayah. Orang tak sebut taufik, kadang-kadang orang sebut taufik dan hidayah. Tapi kadang-kadang dia sebut hidayah saja. Ha, tak dapat hidayah lagi, ha, sebut. Bila disebut hidayah, bila kita menyebut hidayah, satu aja. Dia merangkumi kedua-duanya. Maksudnya bila sebut hidayah, maksudnya taufik dan hidayah. Tapi kalau sebut taufik dan hidayah maksudnya taufik lain hidayah lain macam saya sebut tadi. Kalau kata uh, mudah-mudahan dia dapat hidayah. Maksudnya mudah-mudahan dia dapat taufik dan hidayah. Atau bila kata mudah-mudahan dia dapat taufik daripada Allah. Maknanya mudah-mudahan dia dapat taufik dan hidayah. Bila sebut satu maksudnya dua. Tapi bila sebut mudah-mudahan dia dapat taufik dan hidayah daripada Allah. Maksudnya taufik lain hidayah lain yang macam kita terang tadi. Uh, dia macam khusyuk dalam semayang ni kena khusyuk. Maksudnya khusyuk dan khuduk. Itu ha, tu maksud dia. Khusyuk adalah hati. Khuduk luar. Khusyuk tu tetap hati dia. Sentiasa ingat aku sedang semayang, aku tengah semayang, aku tengah semayang, aku tengah semayang. Itu dia panggil khusyuk. Tapi khuduk maksudnya anggota dia tetap. Dia tak. Gerak-gerak tak. Itu dia tak ada khuduk. Tapi kalau orang kata nak semayang ni kena khusyuk. Dia sebut khusyuk. Maksudnya khusyuk dan khuduk. Maksudnya tetap hati dan tetap luaran. Ha, bila sebut satu, maksud dua. Ha, kalau kata, kita ni kena khuduk lah sikit semayang ni. Jangan gerak-gerak. Maksudnya khusyuk dan khuduk. Tapi sebut, semayang kita hendaklah khusyuk dan khuduk. Maksudnya, maksudnya berbeza. Ha, sama lah sebab tu. Maksudnya berbeza. Uh, contoh, uh, sama juga macam macam kita sebut khuduk dan khadar. Ataupun takdir. Takdir tu, khadar lah. Tambah tak kat depan jadi takdir. Qadar dan qadar. Kita kata, kita kena terima qadar dan qadar Allah. Maknanya qadar lain, qadar lain. Tapi kalau kata, kita kena terima takdir Allah. Maknanya qadar dan qadar. Ha, maka. sebut satu, membawa maksud dua. Kalau sebut dua-dua, membawa maksud dua yang berbeza. Ha, dua yang berbeza. Sedikit lah. Macam kita baca Allahumma hadini fi man hadait. <San -Sarik> ha, apa maksud tu? Allahumma hadini fi man hadait. <-Sarik> ya Allah, ya Tuhanku, berilah aku petunjuk. Eh, minta hidayah je ke? tidak dalam kunut subuh tu Allah mahdini fi mana hadait maknanya minta taufik sekali sebab dia sebut hidayah maksud taufik dan hidayah sebut taufik maksud taufik dan hidayah juga sebut taufik dan hidayah maksudnya berbeza ha tu eh uh, Allah mahdini fi mana hadait ya Allah berilah aku petunjuk seperti mana uh, seperti orang-orang yang telah engkau beri petunjuk dengan maksud kita minta Allah bagi kita nampak yang benar itu benar yang salah itu salah dan minta juga Allah tunjuk jalan. Eh dalam doa kuno tak ada taufik pun bila sebut hidayah masuk taufik dan hidayah. Bila sebut taufik dan hidayah maksudnya berbeza. Taufik lain, hidayah lain. Okey. Malah kalau kita tengok Malah kalau kita tengok uh, bila kita tengok orang Yahudi orang Nasrani kan orang Yahudi dan orang Nasrani dia dipanggil ahli kitab. Mereka ni ahli kitab. Yang mana mereka kenal Nabi SAW. Orang Yahudi dan orang Nasrani, dia kenal Nabi SAW. Dia sangat kenal Nabi. Malah, dia lebih kenal Nabi berbanding dengan anak dia sendiri. Tapi dia tak, tak boleh ikut. Ramai orang tahu Nabi bawa agama. Nabi bawa ibadah. Nabi bawa mu'amalat. Mu'amalat ni jual beli tu lah. Nabi bawa munakahat, cara nikah. Nabi bawa undang-undang, jenayah. Semua Nabi bawa Tapi ada orang Dia tahu Memanglah daripada Nabi Tapi Tak boleh ikut lagi ha, Tak boleh ikut tu Dia tak ada taufik Dia cuma ada hidayah Dia cuma tahu Yang benar itu benar Yang salah itu salah ha, Maka Tahu benar itu benar Salah itu salah Cuma dapat hidayah Tapi buat ha, Tak boleh buat lagi Tak sesuai Nanti dulu ha, Sebagainya Itu tak ada taufik Apa sahajalah Tak kira lah apa benda pun Sedangkan orang Yahudi, orang Nasrani, dia kenal Nabi tu, dia kenal Nabi, dia tahu Nabi tu betul, malah dia kenal Nabi lebih daripada dia kenal anak dia. Pada tu anak dia, daripada kecil lagi dia tengok anak dia. Ada tak lalat kat sini, ada macam ni, ada macam ni, warna sekian, kat sini sekian. Dia, dia tahu sepiji-sepiji, ada parut kat sini, semua dia tahu, kenal anak dia. Tapi dia lebih kenal Nabi lagi. Nabi kita, Nabi kita, Nabi kita, Nabi kita dia lagi kenal lagi. Sebab dalam kitab mereka, ada tulis berkaitan dengan Rasul Akhir Zaman. Tapi dia tak boleh ikut. Dia dia dia, pergi jumpa Nabi dan ditanya soalan-soalan yang hanya Nabi je boleh jawab. Soalan rahsia. Nabi jawab dengan cemerlang. Tak beriman juga. Kenapa? Tak ada taufik. Tapi tahu. Ada hidayah. Tapi tak ada taufik. Buktinya disebut dalam Quran. Bani Israel ni. Al-lazina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna ahum Dan orang Yahudi Nasrani orang kafir ni dia telah diberi Alkitab. Dia telah diberi kitab. Dia, belah, dia telah diberi uh, Taurat Injil. Dia dah dapat dah. Dan bila dalam tu dicerita tentang Rasul akhir zaman. al atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum. Malah dalam kitab itu, dalam kitab mereka telah menceritakan tentang Rasul akhir zaman. Dan secara detail, ada khatam nubuah kat belakang. Warnanya macam ni. Kulitnya warna macam ni. Uh, rambutnya macam ni, perangai dia macam ni. Uh, uh, apa fizikal dia macam tu. Akhir sekali dia akan ditolak oleh kaumnya sendiri. Akhirnya dia akan berhijrah. Satu-satu ada Taurat dan Injil dalam Taurat dan Injil. Dan mereka sentiasa membaca Taurat dan Injil. Dan dia tahu. Tapi bila nabi diutuskan, pakat-pakat pergi uh, diutuskan ramai yang tak beriman. Sebab tahu tapi tak ada taufik. Dan apabila dia dia pergi jumpa Nabi tanya soalan-soalan untuk menguji, Nabi jawab dengan cemerlang, tetap juga tak beriman. Kenapa? Tak ada taufik. Tak ada taufik langsung. Abu Jahal, Abu Lahab, dia tahu Nabi itu betul. Tak ada taufik sebab tu tak beriman sampai ke sudah. Sayyidina Umar Al-Khattab, dia tak dia tak dia kata Nabi itu tak betul. Tapi bila dia dengar surah Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula ar-rahmanu ala al, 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 -al istawa. Terus dia percaya kan Nabi. Dan bukan percaya aje. Dia cakap dekat adik dia, "Bawa aku jumpa Muhammad, aku nak beriman." Ah ha, dia ada taufik dan hidayah. Habis tu Abu, La Abu Lahab, Abu Jahal tak ada taufik dan hidayah tak dapat eh, tak ada eh, taufik hidayah je mereka dapat malah orang-orang Kristian orang-orang Yahudi dia memang tahu nabi bawa tu benar malah ada orang Islam orang Islam sendiri dia tahu nabi bawa tu benar pun tak boleh nak ikut ikut kenapa pula tak ikut hanya ikut yang dia nak ikut <laughs> baik ibadah oh kena ikut nak kahwin, oh kena nikah oh aku terima nikah aku nikahkan aku terima nikah tak boleh oh agama oh nabi bawa oh yeah nabi bawa agama yeah ikut ikut betul betul oh tak boleh oh kena semayang sebab nabi bawa semayang oh okay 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 kena ikut kena ikut kena ikut sebab nabi bawa semayang kena puasa nabi bawa kena zakat nabi bawa oh kena beli riba ni riba ni haram haram nabi bawa tu In, uh, um, uh, yang yang uh, yang apa yang jelas yang yang halal itu jelas yang haram itu itu juga jelas yang riba jelas yang jual beli dibenarkan nabi bawa tapi undang-undang yang nabi bawa yang itu tak boleh ha, dia pilih pilih pulak ha, dia main pilih pilih lah pula sebab apa dia tak dapat taufik hidayah dah ada taufik tak ada walaupun para musyrikin waktu tu dia percaya nabi saw adalah adalah Rasul akhir zaman, Nabi akhir zaman, penutup segala Nabi, tapi tetap mereka tak boleh terima ajaran yang dibawa oleh baginda Nabi SAW. Malah kita ni, ni, ni antara taufik, contoh taufik. Kau apa dah? Uh, InsyaAllah ni yang tak akhir kot. sebab suara saya dah macam tak keluar je. tak, tak keluar. Jadi apa uh, ini yang terakhir. Insya-Allah saya sambung ni nanti malam karang. saya sambung maksudnya bukan bukan anjuran jelah saya sambung lagi sebab uh, dah sejam dah pun. Okey. Walaupun dia percaya percaya uh, Nabi tu adalah rasul akhir zaman tetapi dia tak boleh terima ajaran yang Nabi bawa. Dia tak boleh dia tak boleh beramal dengan hukum-hukum yang Nabi bawa. Sedangkan dia tahu Nabi itu betul. Dia tahu Nabi itu betul. Tapi dia tak boleh hamal. Sebab dia tak ada taufik. Dia tak ada taufik. Oleh kerana itu, sebenarnya, teruskan. Oi, oh, tak boleh teruskan. Saya ada kuliah maghrib sekejap ini. tak boleh teruskan. Saya sambunglah malam sekarang nanti. Malam sekarang saya sambunglah kat tempat lain pula. Tapi saya sambunglah cerita pasal taufik hidayah ni. Jangan risau lah. Saya sambung. Jadi, oleh kerana itu, Uh, walaupun percaya nabi tu nabi akhir zaman tapi tetap tak boleh terima dalam dalam keadaan sepatutnya wajib percaya kepada rasul percaya kepada kitab wajib kita i'tiqad sungguh-sungguh wajib kita terima semua sekalian ajaran hukum-hukum yang dibawa oleh baginda nabi apa-apa ketetapan yang dibawa oleh baginda nabi dalam Quran pun sebut maka wajib kita terima sungguh-sungguh dalam hati tak boleh tolak walaupun satu kalau kita tak boleh terima lagi kat situ iman kita bermasalah, iman-iman kita telah dijangkiti oleh virus uh, virus uh, iman. Iman kita dah dah kurang kerana dijangkiti virus. Covid kita takut, virus uh, iman kita dijangkiti virus takut tak? Mana vaksin dia? Vaksin dia mengaji tauhid balik. Tu vaksin dia. Mengaji tauhid balik. Apa Nabi bawa terima segala-galanya? Ah, sebab apa? Nak vaksin. Kalau tidak, tak sempurna iman. Sebab itulah, nikmat percaya kepada Nabi SAW adalah nikmat yang paling besar. Nikmat percaya kepada Nabi adalah nikmat yang paling besar. Orang yang duduk di sekeliling Nabi. Orang tu dia duduk sekeliling Nabi. Para para musyriki Mekah. Dia duduk di sekeliling Nabi dengan maksud dia duduk di sekeliling dengan maksud nabi tu adalah sumber hidayah sumber hidayah nabi tu adalah sumber hidayah tapi di sekeliling dia pun tak boleh beriman lagi dengan nabi padahal nabi tu adalah sumber hidayah kita yang duduk 1400 tahun lebih tak pernah jumpa nabi tak pernah tengok muka dia tak pernah tengok mujizat dia. Mujizat selain pada Quran lah. Quran boleh tengok. Mujizat lain tak pernah tengok. Tak pernah bercakap dengan Nabi. Tak pernah semayang belakang Nabi. Kita boleh percaya. Lebih-lebih-lebih lagi iman kita percaya pada Nabi. Dan apa yang Nabi bawa, kita percaya. Lebih daripada Abu Lahab, Abu Jahal yang duduk sekeliling Nabi. Para musyrikin yang tak, tak beriman. Kita lebih pada mereka. Itu adalah taufik. Itu adalah taufik. Sebab mereka tak dapat taufik walaupun duduk di tepi sumber hidayah. Kita 1400 tahun dapat taufik. Ah, bersyukurlah kita Islam walaupun kita Islam Bakal keturunan pun syukur banyak-banyak. Sebab ini rahmat yang paling besar. Allah bagi kita taufik dan Allah bagi kita hidayah. Yang mana tak diberi kepada musyrik yang boleh duduk dekat Nabi, boleh tengok muka Nabi. Besar ni nikmat ni ramai tak dapat ni Ramai tak dapat Nikmat ni Aha. Maka puak-puak munafik Di zaman Nabi dapat melihat bukti-bukti kenabian Dapat lihat sebiji-sebiji Bahasa dia Bukti-bukti kenabian Dapat apa nama Sesiapa yang mengenal Nabi Siapa yang tengok Nabi Dia tak akan dapat mencari sedikit pun kekurangan dekat Nabi sebab nabi ni perfect dari segenap segi. Tak dari segi tubuh badan. Perfect, tak dapat cari cacat. Tak dapat cari kurap walaupun sikit. Tak dapat cari uh, apa? Senget walaupun sikit. Tangan pendek sebelah ke, mata sepet sebelah ke, telinga capang sebelah ke, tak boleh cari. Perfect ni seorang manusia. Tak beriman juga. Tak beriman juga. Walaupun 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 dia boleh tengok nabi walaupun dia boleh tengok nabi tapi dia tak boleh beriman dari segi tubuh badan tiada cacat cela tak busuk wajah berseri-seri dari segi akhlak sopan santun uh, uh, berbudi bahasa bijak amanah digelar al amin tetap tak beriman juga tak boleh beriman juga kerana tak ada taufik Allah tak bagi taufik padahal tengok muka Nabi terus beriman maka Allah tak bagi jalan taufik tak dapat akhlak Nabi tak ada siapa dapat tanding mujizat ada pada Nabi semua hebat-hebat macam-macam belah bulan kalau kita tengok belah bulan oh percaya terus kita tapi kita tak tengok pun Nabi belah bulan belah bulan bukan belah macam tu macam ni ha Bulan duduk atas tu ha. Duduk tepi ni. Ambil ni. Duduk tepi ni. Sana sebelah separuh, sana separuh. Bukan belah sikit-sikit macam ni, macam ni, macam ni tu. Nanti orang cakap ahli sihir pula. Yang setakat macam ni, patut cantum ahli. Tak. Belah macam tu ha, ambil. Ha, aku adalah Rasulullah. Aku diutuskan oleh Allah, ini mukjizat yang Allah bagi pada aku. Aku boleh belah. Maka berimanlah pada Allah. Tak beriman juga. Tu bu, bulan tu. Dah puas tengok dah. Dah puas tengok dah. Okey. Betul balik. Cantum balik. Ha. Tak boleh beriman juga. Kita tak tengok pun benda tu. Kita boleh beriman. Taufik daripada Allah. Allah bagi taufik. Walaupun kita berada 1400 tahun terkemudian kita percaya hanya mendengar cerita-cerita riwayat-riwayat hadis-hadis yang dikitabkan tanpa kita melihat sendiri. Inilah dinamakan taufik daripada Allah yang mana ia adalah sebesar-besar rahmat. Maka doalah kita sebelum kita bagi salam dalam sembahyang, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Ya muqallibal qulub, wahai Allah yang membalik-balikkan hati yang telah memberi kami taufik ni. Um Maka tetapkanlah hati kami. Sabbit qalbi. Tetapkanlah hati kami ala dinika wa ala ta'atik di atas agamamu dan di atas menta'atimu. Kerana kami ini dah dah, dah dapat hidayah, dapat tengok yang benar itu benar dan kami dah dapat taufik dah dapat jalan ya Allah, jangan bolak-balikkan hati kami, jangan tukar balik hati kami supaya kami jadi jadi tak betul balik. Sebab sebab uh, sebab manusia ini hatinya berbolak-balik. Kejap macam, ni, kejap macam ni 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 maka uh, maka uh, banyakkan doa ketika sebelum bagi salam fil alamina innaka Hamidum Majid ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik sekurang-kurang ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinika wa ala taatik lebih sikit ataupun baca lagi panjang Allahumma gfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta alamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta Allahumma inni a'udhu bika mil azab al qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masyid dajjal ya muqallib al qulub sabit qalbi ala dinika wa ala ta'atik itu yang terbaik tapi jadi imam tak galak baca macam ni sebab nanti makmu sakit kaki berlama sangat baca tu tapi kalau semain seorang maka disunatkan baca uh, cukup setakat tu insyaAllah malam ni saya kuliah saya akan sambung sikit lagi sebab ada ada sikit lagi uh, sambung sikit lagi tapi anjuran yang lain lah pula berkaitan dengan berkaitan dengan uh, Taufik dan Hidayah malam ni di Kuantan lah uh, di Masjid Balok makmu tak silap lah ha, betul saya akan sambung sikit ulang sikit dan saya akan sambung sikit perkara ni jadi boleh follow-follow lah saya dah kata dah hujung-hujung bawa orang masuk standard lah tu tadi pergi pergi taman kan ustaz buat uh, buat live kat mana saya buat live sekarang ni saya baru pindah di di tempat baru sebab saya dah memang jadi orang Kuantan dah sekarang ni dah 6 bulan kita saya akan duduk sini lebih daripada 6 bulan nanti saya telah bermukim di Kuantan tapi saya duduk berpindah randah lah macam kau nomad dulu berpindah randah tapi bukan duduk dalam gua saya duduk di, baru ni duduk di bandar di Indra Mahkota Duduk di kawasan bandar lah Kawasan ni Dan sekarang ni saya terasa nak duduk kampung Maka semalam saya pindah duduk kampung sikit lah Kampung tak kampung pun Nama tempat ni Black Stone Batu hitam Tepi pantai tu ha Pantai bunyi dish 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 tu Itu angin kuat ni ha, Itu yang langsir ni ha Langsir ni habis lah ni Apa duduk tadi tak tadi tu ha, tu Sedap angin ni ada angin ni ha, Tu tepi tu je pantai sampai apa 10 20 langkah sampai tepi pantai. Nak buat tepi pantai bising sangat nanti. Ha saya duduk di situ saya buat live di situ ni. Insyaallah air selasa nanti pun saya masih lagi di sini dan saya di sini semungkin sampai bu, uh, sampai sampai uh, bulan puasa dan boleh jadi sampai raya tempat ayam pun bunyi. Ha ayam pun dah pening. Dia kata ni subuh ke apa <laughs> dia, dia ni. Ha. Jadi saya duduk di area kampung, ala pula. Ha uh, kampung kampunglah pula sebab cukup dah sejam ni. Uh, dah lebih dah sejam pun. Saya so, pun suara pun dah macam tak nak keluar dah. Uh, maka uh, uh, saya nak baca sikit lah uh, saya nak baca sikit komen-komen uh, ni lepas tu kita tutup uh, mana komen-komen ok uh, kita atas anjuran Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan uh, ni anjuran mereka uh, AJK dia pengusi dia berusaha untuk uh, meneruskan kuliah walaupun secara secara online maka mudah-mudahan uh, mereka mendapat uh, balasan yang setimpal sebab bukan senang nak buat kawan-kawan uh, saya yang menguruskan surau masjid imam-imam dan sebagainya dia kata masjid kami tutup terus tutup terus maksud tak ada kuliah-kuliah dah online-online pun tak ada ada terus dah berapa lama dah dah dekat setahun dah lah bulan tiga gitu tutup sampai sekarang ada macam tu ada jadi maka tapi ada yang kawan-kawan kita surau-surau walaupun kadang-kadang surau aja dia boleh buat macam ni. Sangat baik sebagai kita nak lawan budak-budak yang duk sibuk TikTok tu. Kita duk lawan ni sekarang ni. Bukan kita. Kita tu ustaz. Kita tu ni orang-orang kawan-kawan kita ni. Kita ni maksud apa netizen. Kita tu maksud AJK Surah Masjid. Duk lawan ni. Budak-budak dah ni. Sekarang duk dalam dalam bilik. Tak lagi sekolah. Duk dalam bilik duk buat apa benda. TikTok tu lah. TikTok ni lah. Joget situ. Joget sini. Maka kita Kita ni Yang ada sedikit pengetahuan Kita masing-masing ambil bahagian Surau ambil bahagian surau Masjid ambil bahagian masjid Yang banyak dana Buat cara banyak Yang sikit Buat cara sikit Yang ustaz Buat cara ustaz Menyampaikan uh, Jangan duk berkira sangat uh, bah, uh, Ahli politik Buat cara ahli politik Masing-masing ada peranan dia tak boleh lepas tangan Kerana anak-anak kecil kita ni Tak tahu buat apa benda dalam bilik Kalau tengok TikTok tu Kalau Apa Kalau tengok dia punya view tu Juta-juta kadang-kadang Apa benda TikTok ni Saya baru kenal saya dua je Joget-joget Joget-joget Nyanyi congceng-congceng Akhir sekali macam mana Kita buat Program-program macam ni Supaya mereka ada pilihan Satu Dan supaya kita dapat Jawab depan Allah nanti Kita dapat jawab depan Allah nanti ee uh, uh, kita dapat jawab depan Allah nanti bahawanya kita dah buat orang je yang tak nak tak nak follow tak nak ikut. Sedikit saya teringat makin banyak pula ayam duk bunyi kat bawah ni. Pesan tok guru dalam hadis disebut berkaitan dengan ayam jantan, tengok bunyi lagi ayam. <laughs> ayam jantan padahal apa petang-petang ni bu bunyi ni, sedangkan bunyi pagi. Nau petang Maka ada pada ketika kami mengaji dulu kat Petani eh, dekat Kelantan dulu. Saya mengaji kat Kelantan dulu. Ah, uh, jap jap. Bukan bukan dekat Petani kat eh, Bukan bukan dekat penggalan hulu masa tu tengok bunyi lagi dekat pegak. padahal tadi senyap je pukul 4 tadi uh, dia kata ketika kita kuliah pagi-pagi tu pukul 8 pukul 9 pukul 10 bunyi macam ni. Eh. tok kok kok kan kok kan kok bunyi kok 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 maka uh, uh, teringat tok guru ada cerita kat saya saya cuma sampaikan pesanan tok guru dia kata dia pernah jumpa satu hadis yang mengatakan binatang ni ada yang boleh nampak malaikat ada yang boleh nampak syaitan Antara yang boleh nampak setan, canjing dan sebagainya. Antara yang boleh nampak malaikat adalah ayam jantan. Dia boleh nampak malaikat. Apabila ada majlis ilmu, ada bila ada solat jemaah, malaikat rahmat akan turun. Bila malaikat rahmat akan turun, tengok dia bunyi lagi. Ha. Maka ayam akan berbunyi menyahut, me, me, apa? apa ni menyambut malaikat yang turun, malaikat rahmat. Ha. Ini baru buat online di rumah orang. Walaupun tepi pantai Bukan di masjid Itu pun dah Malaikat dah turun Buktinya ayam jantan adalah hadis Nabi Siapa nak tahu hadis tu carilah Google ke apa ke Jumpa hadis berkaitan dengan Ayam jantan berkokok Apabila malaikat ada kat situ Ini online Kalau dekat masjid surau Allah hai. Maka Dengan banyaknya Dengan ramainya malaikat turun Mudah-mudahan terangkatlah uh, Covid ni Mudah-mudahan Makin kuranglah Di Kuantan Sekurang-kurang saya nak cakap di Negeri Sembilan tak boleh sebab saya duduk di Konten. <laughs> ha. Ataupun di Malaysia secara umumnya mudah-mudahan terangkat. Banyakkan lagi kuliah, banyakkan lagi solat jemaah. Kalau tak boleh buat secara depan, buat secara online. Ha. Sebagai pesanan khidmat masyarakat. InsyaAllah saya akan sambung sikit lagi taufik dan hidayah sekejap lagi. Nanti pukul 8 nanti. Uh, uh, dan saya ulang akan ulang sikit di tempat lain pula. Ha. Siapa yang follow saya, dapatlah tahu. Siapa yang tak follow, habis kat sini. Terima kasih kepada pengerusi, kepada pe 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 AJK, Aha, kepada pengurusan Surau An-Nur Ahmad Safri ni Tuan Ahmad Safri ni uh, saya, oh, Ada soalan dia Tuan Ahmad Safri yeah. Soalan dia, dia kata, uh, dia kata Bolehkah kita kata Uncle Kentang tu ada hidayah Tetapi tak terima taufik uh, Saya tak berapa banyak maklumat Tentang Uncle Kentang ni Yang dia buat uh, ambulans dan sebagainya Tak tahu dia tolong tu Kerana dia memang baik atau dia tolong dia nampak Islam tu betul saya tak tahu yang itu ha, jika dia kata aku tolong ni sebab kita kena buat baik tak kira siapa orang Islam banyak baik-baik maka buat baik dengan orang Islam ha, jadi dia buat baik ha, itu kalau sekadar macam tu dia tak ada taufik dan hidayah tak ada tapi dia kata Islam tu betul cuma aku je segan nak masuk aku je takut masuk nanti orang lain marah saudara marah-marah mak bapak marah keluarga apa keluarga dia buang buang dia Keluarga buang Contoh eh, sebab tu dia tak masuk ha, Maka dia ada ta ha, Hidayah tak ada taufik Sebab saya tak tahu Kenapa dia tolong Apa alasan Kalau alasan kerana wah, Kena buat baik Buatlah baik kat semua orang ha, Jika macam tu Dia tak ada taufik dan hidayah Tapi kalau dia kata Islam tu betul Aku je tak boleh masuk lagi Aku tak boleh masuk Sebab aku ada masalah aku Maka dia, dia nampak Islam tu betul Maka dia ada taufik Tak ada, tak ada hidayah ha, Dia ada hidayah Tak ada taufik Itulah jawapan Tuan ha, Ni antara orang kuat Surau ni agak-agak uh, Rasul mesti tahu virus umat akhir zaman lagi kan di di mana surga Rasul tahu. Ya betul. Uh, no apa ni? Naz, Nazri Yaakob betul? Betul. Nabi tahu. Nabi tahu akhir zaman apa jadi? Uh, apa? Yakunu fi akhir zaman. Yakunu fi akhir zaman. Yakunu fi akhir zaman. Apa maksud tu? Hadis Nabi. Nabi kata akan berlaku di akhir zaman. Akan berlaku di akhir zaman. Akan berlaku di akhir zaman. Selalu. Lepas tu sambunglah hadis tu. Banyak hadis-hadis Nabi dimulakan dengan yakunu fi akhir zaman ata akhir zaman nanti nabi dah tahu nabi dah tahu uh, siti hajar pun ada uh, taman ilmu idea yang bernas idea sajalah kita bukan ahli politik tak boleh masuk dalam dewan rakyat uh, mazhar pun ada ismadi masya-Allah orang kuantan ada uh, taman uh, siapa lagi ayat power janji jangan tutup ya bukan ha janji jangan tutup kan ayat-ayat power sekarang ni kan uh, janji jangan tutup Uh, tak apa ustaz berkata benar betul. Kulil haqq walau kana murran. berkatalah benar walaupun ianya pahit. Saya kata benarlah ni. Uh, siapa lagi ada? Saya nak tutup dah ni. Ah, uh, um. oi ustaz apa ada ya Allah ustaz Khairul, ustaz Khairul Ikhwan pun ada. <laughs> Aduh, semoga ustaz sihat-sihat selalu insya-Allah ustaz. Nak like jugalah ustaz Khairul ni. Uh, ustaz Khairul pun ada. Dia Ustaz Khairul pun antara orang yang menyampaikan kuliah di Surau uh, surau, uh, surau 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 Surau, surau An-Nur ni. Uh, sahabat saya ni. Uh, surau uh, di di Puncak Alam tempat saya surau saya, saya ajak dia memang kita memang kenal lah. Uh, uh, ni. Masya-Allah orang alim ni orang alim Muhammad Khairul ajak kita fari atau faraid dan sebagainya. Okey. Aziza Iza, ustaz tak ada orang Kuantan. Saya jadi orang Blackstone. Batu hitam. Uh, Sariah Semoga Allah berikan ustaz kekuatan InsyaAllah Kuat-kuat pun suara dah tak ada ni uh, Semoga kita dapat hidayah Sokong 300% Ma'ai banyaknya Sokong sampai 300% Boleh lah Sokong 300% Kemudian uh, Alhamdulillah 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 je uh, Kemudian Apa lagi Ridwan pun ada MasyaAllah Ridwan pun ada